200. Garatus. Patratus. Dimaratus. A2 overtake. A3 alur. A1 4K. Satu poin satu. Satu poin dua. Satu poin tiga. Satu poin empat. A5 alur. Satu poin enam. Satu poin tujuh. A6 JS. Satu poin sembilan. A2. Satu poin, 2.1. A7 overtake. Dua poin tiga. Dua poin empat. A8 jembatan. Dua poin enam. Dua poin tujuh. A9 overtake. Dua poin sembilan. SA3. Tiga poin satu. Tiga poin dua. Tiga poin tiga. Tiga poin empat.
10, Kak. Poin 6. Tiga poin 7. A11 jembatan. A12 arching. Empat poin satu. Poin 2. Empat poin 3. A13 alur. Poin 5. Empat poin 6. Empat poin 7. Poin 8. Empat poin 9. A5. A14 jembatan dan overtake. Lima poin 3. A15 alur. Lima poin 5. Poin 6. A16 jembatan. Lima poin 8. Poin 9. A17, Kak. Stand 6. Poin 1. Poin 2.
poin 3 18 open tag 6.4 buset, tunggu tadi gue lihat 6.5 19 cap high. A20 upper tank. A21 JS. A7.1 7.3 7.5 7.6 7.7 7.8 7.9 A22 alligator crack. A23 overtake. A8.4 A8.5 A8.6 A8.7 8.8 8.9 A24 retak memanjang. A9.1 A9.2 A9.3 A9.4 A9.5 A25 lubang. A26 holding. A27 holding. Penjual receh bos. 99 A28 holding. A10.1
A29 holding. Sepuluh koin tiga, sepuluh koin empat, sepuluh koin lima. A30 holding. A31 overtake. Sepuluh koin sembilan. A32 patching. Sebelas koin dua. Sebelas koin tiga. Sebelas koin empat. Sebelas koin lima. Sebelas poin enam. A33 holding. A34 JS. Sebelas poin sembilan. Setelah 12. 12.1. 12.2. 12.4. A35 Pertek. 12.6. 36 holding. 12.8. 12.9. 13. 13.1. 37 holding. 13.3. 38 holding. 39 jembatan. 13.7. 13.8. 13.9. 14. 14.1. 14.2. 14.3. 14.4.
11.5. A40 holding. A41 holding. 15 STA. A42 holding atau fetching. 15.5 A43 rubber strip. A44 rubber strip. 15.7 15.8 15.9 A45 Vortec STA 16 16.1 16.2 16.3 A46 rubber strip. A47 rubber strip. A48 jembatan. 16.9 17 17.1 17.2 17.3 A49 overtake. 17.5 17.6 A50K B1K STA B2 patching. 18.2
18.3. B3 overtake. B4 B4 gorong-gorong. B18.7. B18.8. B18.9. STA 19. P5K. P6 alur. B19.2. B19.3. B7 overtake. B19.5. B19.6. B8 patching. B9 patching. B10 STA 20 holding. B20.2. B20.3. B20.5. B20.6. B11, B12, patching atau holding. B20.9. B21 STA. B21.1. B21.2. B21.3. B21.4. B21.5. B21.6. 21.7. B13 gorong-gorong.
14 JS. STA 22. Dua puluh dua poin dua. B15 CS. B16 holding. B22.8. B22.9. B23.1. B23.2. B23.3. B23.4. B17 jalan bergelombang. B23.6. B18 jembatan. B23.8. B23.9. B19 overtake. B24.2. B24.3. B24.5. B24.6. B20 overtake. B24.9. STA 25. B25.1. Balik dengan sukar aja ya. B25.2. 25.3. Biar tidur lagi. 25.4. 25.5.
35.6. Dua puluh lima poin sembilan. B21 overtake. STA 26. Dua puluh enam poin dua. Dua puluh enam poin tiga. Dua puluh enam poin empat. Dua puluh enam poin lima. B22K. Dua puluh enam poin enam. Dua puluh enam poin tujuh. Dua puluh enam poin delapan. B23 over ke segregasi aspal. Dua puluh tujuh STA. 27.1. 24 alligator crack. 27.3. 27.4. 27.5. B25 holding. 26 alligator crack. 27.8. 27.9. B27 rubber strip. B28 bumper strip. B29 rubber strip. 28.3. 28.4. 28.5. 28.6. 28.7. 28.8. 28.9. STA 29. 29.1. 29.2. 29.3. B30 overtake. 29.5. 31 overtake.
9.7. B32K. Saya 30 30.2 30.5 30.6 30.7 30.8 B33 overtake. STA 31. Tiga puluh satu koin dua. B34 jembatan. Tiga puluh satu koin enam. 31.7 B35 lubang. 31.9 STA 32 32.2 B36 segregasi aspal. 32.4 B37 bumper strip. 38 bumper strip. 32.7 32.8 32.9